Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 18 Jun 2026, Kamis. Tema: agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan: Adventisme dalam zaman perang bagian 1. Ayat inti: jangan membunuh. Keluaran 20 ayat 13. Gereja Seventh-day Adventist sedang berada di ambang kelahirannya sebagai sebuah denominasi yang teratur ketika Perang Saudara melanda Amerika Syarikat antara tahun 1861 hingga 1865. Perang ini meragut lebih banyak nyawa daripada keseluruhan penduduk negara yang kecil pada masa itu berbanding dengan jumlah korban dalam Perang Revolusi, Perang 1812, Perang Meksiko-Amerika, Perang Spanyol-Amerika, Perang Dunia Pertama dan Kedua, Perang Korea, serta Perang Vietnam jika digabungkan. Namun begitu, Adventisme tidak menghantar walau seorang pun askar untuk terlibat dalam konflik terpenting ini, yaitu konflik yang bakal menentukan kelangsungan Amerika Syarikat sebagai sebuah negara yang bersatu dan yang akhirnya akan menghapuskan sistem perhambaan. Mengapa? Ada apa dengan orang Adventist? Mengapa mereka berdiam diri? Itulah persoalan yang ingin dijawab oleh James White dalam Review and Herald bertarikh 12 Agustus 1861. Perkara pertamanya berkaitan dengan fakta bahwa orang Adventist ialah warga negara yang setia kepada Amerika Syarikat. Beliau menegaskan bahwa perhambaan telah disebut dalam nubuat sebagai dosa paling gelap dan paling mengaibkan atas bangsa ini, dan bahwa banyak penerbitan Adventist disebabkan oleh ajaran mereka yang menentang perhambaan telah diharamkan sepenuhnya di negeri-negeri hamba. Tambahnya lagi, mereka dalam kalangan umat kita yang mengundi dalam pilihan raya presiden yang lalu, semuanya telah mengundi untuk Abraham Lincoln. James White menyimpulkan dengan berkata, kami tidak mengetahui walau seorang pun dalam kalangan orang Adventist yang sedikit pun bersimpati dengan gerakan pemisahan. Setelah membuktikan bahwa orang Adventist ialah warga negara yang setia, James seterusnya menjelaskan mengapa mereka sebagai sebuah gereja tidak menyediakan tentara. Berpegang teguh pada hukum 10, beliau menulis bahwa pendirian yang telah diambil oleh umat kita berkenaan kekekalan dan kesucian hukum Tuhan yang terkandung dalam hukum 10 adalah tidak selaras dengan semua tuntutan peperangan. Perintah keempat hukum itu berkata, ingatlah hari Sabat dan jagalah kesuciannya, dan perintah keenam berkata, jangan membunuh. Pendirian beliau amat jelas, orang Adventist tidak boleh menjadi sukarelawan dalam perkhidmatan ketenteraan kerana ia akan meletakkan mereka dalam kedudukan di mana mereka dengan sengaja melanggar sekarang-kerangnya 2 daripada perintah Tuhan. White telah mula menangani masalah ini walaupun beliau belum selesai sepenuhnya. Namun, beliau telah membangkitkan isu yang akan memberi kesan kepada puluhan ribu generasi muda Adventist. Tidak semua isu moral mudah dan jelas dalam dunia yang telah dicemari oleh dosa. Gereja memerlukan bimbingan ilahi dalam menghadapi saat-saat sebegini. Berikanlah kami hikmat ya Tuhan, ketika kami sebagai sebuah gereja terus bergelut dengan isu-isu penting yang berkaitan dengan kewajiban kami, baik terhadap-Mu maupun pemerintah dunia. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.